Kita punya penamaan calon semalam, memang semua kita tahulah. Dan kita mempunyai dua lawan, satu daripada PPDN Selawu dan yang kedua ialah daripada Parti Pula. Dan walaupun dalam pemikiran kebanyakan masyarakat bahawa Kaisan tidak ada masalah menghadapi pilihan raya kali ini, tapi pada masyarakat parti Barisan Nasional ini ada diterajui oleh PPP Tanjung Datuk, kita tetap menjalankan tugas kita macam biasa. Ada cabaran yang besar dan kita akan laksanakan terbaik. Di sini sebagaimana kita sedia maklum bahawa keseluruhan Tanjung Datuk mempunyai 9,540 pengundi dan dia mempunyai pecahan 53 lebih ratus orang Melayu, 18% orang Iban dan 17% orang Cina. Dan yang lain-lain laki daripada itu, kurang daripada 10%. Jadi dalam keadaan begini, kita dah kenal pasti siapa dia dan di mana. Yang dipanggil Dayak ni termasuklah Iban, Laku dan juga Belayu. Dan kita punya kempen memang secara tidak secara banyak tempat. Oleh kerana di sini ialah cara kita ialah daripada rumah. Dan kita pergi ke surau-surau dan masjid ataupun di dewan-dewan pada waktu malam. Kerana kebiasaannya pada waktu siang ada orang kerja dan mungkin kita tidak mempunyai apa dikatakan turnout yang banyak. Pada hari ini kita baru menerima pembahagian poster banner daripada pejabat PPD Barisan Nasional untuk malam dan diagih-agihkan kepada cawangan-cawangan. Kita mempunyai 37 cawangan PPD. Dan selain daripada itu, kita juga mempunyai parti komponen SPP di 3 kawasan besar, 2 kawasan besar itu Semantan dan Hulu. Dan kita mempunyai SPDP dan juga SPP. Dan selain daripada itu, kita juga mempunyai KRS dan DN Friendly UPP. Juga kita bawa bersama. Dalam keadaan sedemikian, pengagihan itu adalah mengikut keperluan parti komponen Barisan